Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak cerita mengenai digital dan IT. Kalau kita dengar perkataan digital, apa yang kita teringat kan? Saya belajar elektronik dulu. So, bila kita belajar digital, selalu digital signal dengan analog signal kan. Digital signal, dia satu dengan kosong kan. Dia punya wave tu petak. Yang analog ni, dia macam-macam jenis lah. Macam-macam bentuk lah kan. Satu lagi, bila sebut digital, kita teringat macam contohnya resit lah kan. Resit yang sebenar dengan digital receipt kan. Receipt yang sebenar kertas kan, tapi digital receipt ni di dalam handphone, di dalam komputer kan. Sama lah dengan gambar analog kan. Dulu filem kan, kena pergi basuh kan, lepas tu dia print atas kertas kan, dia jadi gambar. Bandingkan digital, terus boleh tengok. Saya semua orang boleh image kan digital tu macam mana kan. Even bila cakap digital file dalam komputer, dia 1010 tu, bit tu dia disimpan sebagai file. Yang ni pun digital lah kan. Sejak 30 tahun lepas kita start guna teknologi information kan. Saya cerita dalam video-video yang lepas mengenai komputer dan network. So perubahan-perubahan ni banyak mengubah strategi dalam perniagaan. Kalau kita tengok contoh-contoh company lah yang hari ni kan, yang dah guna IT kan. First boleh kata semua dalam office kebanyakan lah, melainkan dalam kilang, kita guna komputer kan untuk memasukkan data kan. Lepas tu kita punya information pun kita guna email kan. Lepas tu kita guna application macam Word, Excel, PowerPoint kan. Benda-benda ni dah banyak syarikat dah guna kan. Kemudian kalau kita tengok accounting, dia ada sistem accounting. Lepas tu ada sistem yang kita buat sendiri kan. Sistem ambil order lah, sistem inventory lah, IT kan, company buat sendiri. Benda-benda ni dah boleh dikatakan banyak company yang dah ada kan aset-aset IT ni. Adakah syarikat-syarikat yang sekarang contoh receipt ke semua ke dia dah digitalize kan, dia guna file. Tadi seperti saya cakap, information pun semua guna email. Lepas tu ada sistem IT. Adakah company ni kita boleh kata dia ada digital strategi yang betul kan? Adakah kita boleh kata, saya ni dah amalkan digital transformation? Semestinya tidak. Sebab kita tengok dalam digital memang kita cakap mengenai IT system, tapi dia ada perbezaan besar di antara zaman IT dan zaman digital yang orang cakap sekarang, digital strategi kan. So kita tengok apa perbezaan dia. Kalau kita IT engineer kan, daripada 10 tahun lepas, 20 tahun lepas kan, kalau kita tengok kenapa bos kita ataupun kenapa company kita nak guna IT kan, kenapa company tu invest terhadap sistem IT. Kalau kita fikir trend dulu-dulu ni, dia nak kurangkan kos. Kebanyakannya kenapa dia nak kurangkan kos dengan computerize kan, dengan dia tukar manual work kepada IT, dia dapat cepatkan benda kan, dia dapat tingkatkan productivity dan benda tu boleh mengurangkan kos lah kan. Sebab itulah banyak company start buat sistem IT ataupun beli produk-produk kan. Dan sebab apa jadi itu? Sebab kebanyakan company kan sampai sekarang ni mampu beli komputer lah kan. Harga komputer jatuh jadi makin murah. So banyak company dah mampu beli, sebab itulah invest lagi untuk sistem-sistem macam ni kan. Saya teringat masa saya kerja kat Jepun, memang kita buat sistem 3 keyword lah: productivity, cost dengan quality. Untuk menjamin benda ni, kita buat sistem, IT sistem kan. Life kita sekarang, kehidupan seharian kita sekarang dah dipenuhi dengan social media kan. Kita sat-sat kita tengok Facebook, sat-sat kita tengok Instagram kan. Ada masa sikit lagi tengok video. Tak pun kita pergi online shopping, tengok Lazada, apa produk ada kan. So dalam kehidupan seharian kita sendiri, kita tengok digital dah masuk kan. Apa impact benda tu terhadap masyarakat kan? Apa impact benda tu terhadap bisnes kan? Kalau kita sedar, company-company ni dia menggunakan IT sebagai core komputer sendiri. IT tu sendiri dia jadi core. Dulu IT ni sebagai tool saja kan. Bisnes, katakan saya buat produk, ni bisnes saya produk, so saya product oriented. Maksudnya IT ni just support saya buat produk tu. Saya tak guna IT tu sebagai core untuk jual produk saya. Tapi kalau zaman digital ni, kita tengok perbezaan yang besar. Paradigm shift tu dah berlaku, di mana IT tu sendiri dia jadi core kan. So bila IT sistem tu boleh jadi core perniagaan kita, boleh menyebabkan competition kita berubah kan, persaingan kita bertambah kan. So kat situlah wujudnya zaman digital ni, dia cakap digital transformation dan digital strategy. Maksudnya kita macam mana kita nak gunakan IT tu untuk menang dalam persaingan, tak pun untuk create value baru, yang saya cakap video lepas mengenai value innovation kan. So this is about digital transformation ataupun digital strategy sebenarnya. Jadi boleh nampak tak perbezaan kan, IT dengan digital kan.
Masa kita sistem IT dulu, kita cakap mengenai produk dan servis lah. Bila kita masuk ke era digital, kita start cakap mengenai experience, pengalaman kan, customer experience. Tapi customer ni tak semestinya customer yang beli barang daripada kita kan. Ada customer yang kerja dengan kita, iaitu pekerja kita kan. Pun kita kena fikir apa experience kan, yang perubahan experience yang kita boleh bawa dalam company dan di luar company. Bila kita cakap pasal IT system, kita cakap mengenai productivity, cost dan quality. Dan bila masuk ke digital ni, kita start cakap mengenai agility. Maksudnya semua orang connected each other. Macam mana nak create satu value yang baru, sinergi yang baru menggunakan IT platform kan. Kalau kita tengok sistem-sistem IT, kita punya image adalah run. Maksudnya kita execute software tu, dia akan run, dia akan klik lah, ada batch processing lah, ada sistem yang kita masuk value lah, dan ada juga sistem yang kita tengok result kan. Tapi sistem digital ni, kita punya image tu daripada run, dia jadi use, kita consume kan. Sebab kita nampak sistem tu sebagai satu servis. Contoh macam kita guna Facebook ke YouTube ke, kita tak rasa macam kita tengah guna software kan. Benda tu macam integrate kan dalam aktiviti tu. Kita tak sedar pun kewujudan software tu kan. So yang ni lah yang dimaksudkan dengan use or consume lah. Kalau kita tengok dari segi sistem development pun, sistem yang dulu-dulu dia very exclusive. Maksudnya kita ada vendor yang tolong buatkan untuk kita, dan ada juga company yang dia buat team sini dan dia akan develop lah. Tapi selalunya banyak saya tengok kebanyakannya dia orang akan develop luar dulu and then dia akan maintain kat dalam. Macam tengok zaman digital ni, dia tak banyak develop from scratch kan. Kita ada sistem part yang kita develop, tapi kita banyak integrate dengan sistem-sistem yang lain kan. Sebab kita tak cukup dengan data kita. Kita kena share data kita kat luar, dan kita kena beli kita kena ambil data luar untuk digitalize bisnes kita kan. So untuk benda-benda ni ada banyak integration sebenarnya. Dan development dia pun bukan secara waterfall lah. Bukan style lama kena define semua dulu, buat satu-satu. Dia dah agile. Maksudnya kita buat sikit, kita guna. Kita buat sikit, kita tambah. Kita improve kita punya sistem tu sendirilah dalam masa yang pendek. Dan satu lagi perubahan yang besar, kita tengok kalau sistem IT lama, kita govern data. Contoh bank ke company yang besar-besar kan, dia ada IT department, dia akan centralize, server dia pun centralize kan. So dia kena govern. So IT department ni akan jagalah security semua segala-galanya kan. Macam mana dengan zaman digital sekarang ni? Zaman digital sekarang kita tengok sistem banyak decentralize kan. Maksudnya dia ada banyak center lah. Dia tak boleh tak ada center kan. Peranan IT department ni more kepada jaga information flow tu itself. Information tu, maklumat tu semua ada dekat business unit masing-masing. Dia orang sendiri kena fikir macam mana kan. So dari segi budgeting pun dulu, kalau kita cakap sistem, memang kita cakap IT department kan. Sekarang dah susah nak define dah. Bahagian jaga information mungkin IT, tapi bahagian nak run flow tu, nak ambil insight daripada analitik, kebanyakan business unit yang sekarang kena buat kan. Kita nampak tak perbezaan yang ketara sekarang sedang berlaku kan. Jadi kita boleh nampak lah kan, daripada IT ke digital ni, walaupun IT ni di dalam digital, kita nak digital transformation, kita kena IT transformation dulu lah kan. Saya rasa banyak company yang bos-bos cakap, saya tak tahu IT ni, saya tak tahu ada department IT. Tapi bila digital tak boleh buat macam tu dah. Top management yang kena ambil leadership kan. Macam mana nak digitalize business tu, macam mana nak guna IT teknologi untuk create digital experience kat klien dia, kat pekerja dia kan, or maybe kat vendor dia kan. So benda-benda ni kena start pada strategi kan. Kalau kita tengok company besar kan, dia ada CIO, Chief Information Officer. Dan sekarang ni tak banyak lagi lah, saya sikit lah yang company-company yang dah ada jawatan CDO, Chief Digital Officer. Kalau kita tengok kat sini, dia bagi kita faham apa beza IT dengan digital kan. First, CIO ni dia fokus on nak automate proses, existing proses yang sekarang macam ni nak automate. Dan dia fokus kepada internal operation dan function. Dia tak tukar business model tu itself, dia just fikir operation. Kemudian macam mana nak optimize deliver maklumat tu kan. Dia fikir information level record lah, data kan. Dan centralizing, dia fikir maksudnya maklumat tu decentral lah, jaga server macam mana kan. Kalau kita tengok CDO pula, dia fokus on transforming business process. Maksudnya dia kerja dia tu untuk ubah business process tu. Dia juga fikir macam mana nak improve experience kan, customer facing solution, dan macam mana nak buat value innovation. Dan kemudiannya dia fikir, macam saya cakap, dia optimizing, dia bukannya optimizing system, dia optimizing experience. Kalau tengok kita guna Grab app kan, dia orang dah kira dan design supaya kita mudah guna dan kita punya pengalaman tu baik, senang kan. So benda-benda ni in the digital yang kita tak fikir IT. Dan CDO juga dia kena fikir macam mana sistem engagement macam mana hubungan sistem dengan sistem, dan nak ambil information daripada mana dan combine, macam mana nak collaborate kan. Dan dia kena fikir daripada centralized ke decentralized. Mungkin ada orang yang fikir, kita orang company manufacturing kan, kita orang jual makanan je, kita orang kelang kan, mana boleh fikir digital macam Facebook kan. Macam tadi dah saya cakap, ada komputer, ada sistem semua dah ada, nak digital apa lagi kan. So saya nak bagi contoh mudah lah kan. Kita tengok kalau digitalize
berlaku, apa akan jadi? Satu, kita dah combine information dalam kita dengan luar. Mungkin kita guna social media masuk kan. Yang kedua ni adalah macam mana kita nak tukar, macam dalam company kan, tak sebenarnya kita boleh ubah klien kan, belah klien, tapi kita boleh ubah proses. Macam sebelum ni kita ada banyak proses-proses informasi yang kena input dengan sendiri kan. Lepas tu proses pun nak kena download data balik, kena hantar email lah, kena proses balik kan. So benda-benda ni banyak waste kan. Macam mana kita nak automate benda ni? Dan kemudiannya yang lagi penting dalam digital, macam mana nak tukar kita punya staff ni jadi service provider. Contoh, saya pernah buat satu company lah, kita buat digital transformation, di mana dia punya manager sebelum tu kan, dia just pergi dekat syarikat ni, dia tengok kat situ lah dia orang akan tunjuk data semua kan, and then dia orang akan discuss meeting. Benda tu bagus, tapi bila dah tukar ke digital, data tu dia ada kat dia, sebelum dia pergi dah ada keluar graf, dah keluar insight dah. Dan manager ni sebelum ni dia satu-satu je, sekarang sebelum tu dia pergi tu, dia dah tahu semua tempat apa insight dia. So dia pergi dekat branch, dia boleh share other information. Maksudnya dia boleh share benda yang baik lah, best practice tu kat tempat lain. Dia punya jawatan, dia punya value tu dah jadi sebagai consultant. Maksudnya dia daripada managing, dia pergi sebagai consultant. Dia improvekan business dekat branch. Dengan gunakan digital, kita boleh transform kita punya pekerja. Sama lah juga dengan IT team. IT team yang lama, dia fikir pasal network, pasal sistem, pasal database macam tu kan. Sekarang ni susah. Sekarang ni user side pun dah kena data analytic kan. Macam even marketing, dia orang dah kena ada platform, dia orang dah kena analytic data, bukan kerja IT dah kan. Perbezaan di level IT ni pun, team IT pun dah berubah. Even server pun, macam saya cerita dulu, dah banyak kita boleh bawa pergi cloud kan. Dia memerlukan skill set yang baru untuk department IT ni. Jadi IT department masa depan ni dia lebih kepada orang yang boleh buat platform dan maintain platform tu lah kan. Platform tak semestinya kita ada sendiri kan. Dan dia kena banyak buat try and error terhadap teknologi-teknologi baru seperti AI, RPA, automation kan. Matlamat IT, department IT berubah dengan cepat. Tapi saya boleh kira lah beberapa company yang berani buat benda ni kan. Dan macam saya cakap ni, business user pun dia dah kena berubah kan. Bila digital ni, dia punya role and responsibility dia totally different kan. Perkara ni semua dia related to digital transformation. Sebab itulah kalau kita belajar digital transformation, kita dapat nampak image perubahan kan. Kita kena bawa company kita ke mana. Yang itulah kepentingannya. Dan saya rasa banyak company yang masih tak sedar. Dia cakap dia dah IT dah kan. Dia dah ada digital. Apa yang lagi dia nak kena ubah. Dan insyaAllah pada video-video yang datang saya akan share contoh-contoh yang lebih jelas dan yang kita boleh faham apa itu digital transformation kan. Okey, setakat ni dulu untuk kali ni. InsyaAllah kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.